무탕아 뿐이 또 주부가 가면 될까? 아, 나 아프. 다리 아프. 그래, 다리 아프. 똘롱아 또 안 갚이 상네. 몰리쥬. 아, 딱 시니. 아로. 또 나. 우이. 오, 엠피상. 우이. 그 언니, 마치 다우지 아 똑 tengah lapar. Terima kasih. Sama-sama. Woi, pisang ni beli ke atau? Bukan goreng pisang lah tu. Pisang goreng. Sama je. Makan tetap sedap. Tak sama. Goreng pisang tu perbuatan. Pisang goreng. Makanan. Yelah. Upin Ipin memang bijak. Kawan-kawan, jangan lupa subscribe YouTube channel kita orang. Betul-betul-betul.